Kepada penumpang yang dihormati, bas Rapidel akan menggunakan transaksi elektronik iaitu pembayaran tanpa tunai sepenuhnya secara berperingkat. Koridor Ampang bermula pada 15 April 2019. Koridor Ceras, Sungai Besi dan Jalan Kenal Lama bermula pada 29 April. Koridor Damansara, Jalan Ipoh dan Jalan Pahang bermula pada 13 Mei. Koridor Lebuh Raya Persekutuan bermula pada 27 Mei. Untuk melancarkan perjalanan anda, penumpang dinasihatkan untuk mendapatkan kartu cikgu. Pastikan anda mempunyai minimum RM3 bagi kad sebelum menaik bas. MyCard dan pas My100 dan My50 juga boleh digunakan untuk pembayaran tanpa tunai. Bagi pelajar, warga emas dan orang kelainan upaya, anda dinasihatkan untuk mempunyai kad konsesi untuk menikmati tambang diskaun 50%. Untuk maklumat lanjut mengenai